Bam! Welcome back to my channel. Nak dijadikan ceritanya, jangan lupa subscribe. Hi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And welcome back to my channel. Okay kawan, assalamualaikum. So kepada korang yang baru dekat channel ni, nama aku Iqmal Nur. Kepada korang yang dah lama dekat channel ni, mesti korang dah kenal aku kan. Okay guys, first of all aku nak cakap terima kasih kepada korang yang dah klik video ni, dan kepada korang yang dah subscribe, like, comment and share dekat YouTube channel aku. Dan jangan juga lupa untuk tekan lonceng tong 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 tong. Sebab kalau korang terlupa nak tekan lonceng tu, kalau aku ada video baru nanti korang akan mudah terlepas. Lepas tu jangan juga lupa untuk follow aku dekat all of my social media platform, dekat Instagram, dekat TikTok, dekat YouTube. Jangan lupa untuk subscribe. Okay guys, so for first kalau korang tengok baby aku macam berkilat-kilat ni, baby aku yang besar ni yang macam jegeli-jegeli ni berkilat-kilat sebab aku pakai lip balm. Kadang-kadang baby aku kan nampak kering kan, lepas tu kamera ni kan macam jarak dekat kan, bila orang tengok macam berkerak kau tak baby aku. So aku pakai lah lip balm. Dia bukan lipstick, dia lip balm, pelembap bibir untuk bibir yang kering. So kali ni, untuk hari ni aku nak main game sebab dah lama dah aku tak main game kan. Aku ada jumpa satu game ni dekat TikTok. Aku jaranglah main-main game sekarang ni kan. Kalau aku main pun biasanya macam Roblox, Mobile Legends, nah, macam tu game-game macam tu je. Tiba-tiba ada satu video ni lalu dekat TikTok, orang besar main game cashier. Kau cakap waktu aku kecil dulu, aku memang selalu nak jadi cashier. Aku cakap pasar-pasar raya tu kan, aku suka tengok dia orang tekan-tekan macam cashier tu. Tak macam tu. Kawan-kawan aku, kebanyakannya macam kawan perempuan aku, semua ada barang-barang cashier. Kau tak mainan-mainan cashier tu. Aku pun kadang-kadang suka juga tekan-tekan macam tu kan. Sebab bila kita tekan kan duit keluar kan. Macam tekan. Macam tu, macam macam menarik. Jadinya tiba-tiba ada game cashier. Aku pula selama ni kan tak terfikir pula yang ada game cashier. Kau faham tak game untuk kita jadi cashier tu? So tanpa basa-basi, jom kita masuk dalam game Supermarket Cashier. Nak dijadikan ceritanya. Okey, aku tak pernah main lagi game ni. Best lagu dia. Lagu dia best eh. Okey, tekan dulu. Hi there, I'm Penny. I'll be training you to become a master cashier. So, dia akan latih kita untuk menjadi seorang cashier yang berkalibur. Okay, so kita pilih atas ni lah. Okay, kita pilih yang untime lah. Okay, let's get started with basic training. So, dia akan ajar kita cara-cara nak main game ni. Orang kata daripada basic punya. Okay. So, basic training day 1 of 7 customer. Okay. Enter the price in the register and press tambah. Dia kata macam tu eh. So kita kena isi harga dia tu. Kita kena tekan lah kononnya lah. Okay. Tak sabar katanya ya. Okay. RM2.79. Lepas tu kena tekan tambah. Woo! Okay, okay. Cun. Lepas tu ni RM4.99 tambah. Tuna pula RM3.48. Lepas tu kita kena tekan total sebab ini last item, barang yang terakhir. Okey, tekan total. Eh, apa benda ni? Continue. Total. Okey, seterusnya RM11.26. Oh, lepas tu add up the payment and enter the amount in the register then press pay. Okey, so kita tengok dia bayar berapa. 10 dengan 5 jadi RM15. Kita tekan pay. Mantul. Okey. So baki dia RM3.74. 1 2 3. Lepas tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4 sen, 1, 2, 3, 4. Done. Woo! Ada resip! Oh my god. Okay, aku rasa sekarang aku dah mahir dah. RM1.25. Lepas tu tambah. Okay, yang ni RM4.99. Eh, tambah. RM3.29. Total RM9 lebih baik dia punya barang. Okay, so dia bagi kita 5, 6, 7, 8, 9, 10. So dia bagi kita RM10 and bayar. Oh, suka betul dia kakak tu. Baki akak ni RM47. Okay, RM47 jadinya 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4, 5. Eh, itu RM2 weh. Aku punya confident tu ya. Sorry kak. Kita kutip balik duit tu kan. Salah, saya salah bagi. 47 sen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1. Eh, apa benda aku buat ni? 47 sen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Apa susah? Koyak resip. Mantap. Okay, you're doing great. Try the last customer on your own. So, dia suruh kita buat sendiri. Okay, ni RM3.48.
tambah okey RM2.79 tambah lepas tu RM3.50 tambah ni last RM1.99 kalau last kita kena tulis total. So, dia bagi kita RM15. So kita tekan pay. Baki dia RM3.24. 1 2 3 1 2 1 2 3 4 dan boleh kerja jadi cashier ni. Suka betul lah kak ni, dia beli barang je. Hai sausage. Tengok berapa bintang. Woo! 3 bintang. Hari kedua, basic training. Okey, dia nak ajar kita apa ni? Oh, ni dia suruh kita scan pula eh. Ambil ni, scan. Okey, faham. Scan lagi. Okey. Scan lagi. Okey. Lepas tu dah habis, kena tekan total. Okey, dia macam kat counter lah ni, lebih kurang. So, dia bagi kita 5 tambah 5 jadi 10. Tekan pay. Baki dia 6 sen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Done. Suka betul lah kak tu ya. Beli-beli barang. Aku biasanya kalau beli barang muka aku macam ni. Sebab apa? Kena bayar. So, scan. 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 Kalau last kena tekan apa? Total. So total dia RM7.33. Abang ni bayar aku RM10. Kita kena tulis RM10. Bayar. Pay. Baki dia RM2.67. Tak, tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sen pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Done. Bagus aku ni. Koyak. Oh, abang tu buat macam ni kat aku ya. Makasih. Berapa bintang kita dapat? Yeay! Okey, hari ketiga ni ada benda-benda baru tak? Okey, tak ada apa. Scan. Akak pakai baju biru ni beli eh. Tomato. Oh, yang ni RM1.25. Kalau last item, kita kena total. So, RM11 lebih. Akak ni bagi kita $20. So, kita kena tekan pay. Baki akak ni RM8.87. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, RM87 pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lepas tu 7 sen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita tengok akak tersenyum tak? Kemarin lagi akak tersenyumnya. Okay, seterusnya. Ini sausage. Roti. Okay, ni RM4.25 tambah dengan last item, kita kena total. Okay, so abang ni bagi aku RM10, RM15. Okay, RM15. RM25 tambah RM10 jadi RM35. So, kita kena pay. Okay, baki abang ni RM1 je. Cun-cun. Best we give ni. Okay, so aku nak main dengan sangat laju ya. Aku nak main dengan sangat laju. Okay, ni RM2.79 tambah yang ni RM4.89 tambah ni RM1.25 total. Okay, so kakak ni bagi aku $10, $75, $85, $85, $85, $87, $88, $89, $90, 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
2 ringgit. Receipt. Oh ya. Oh, suka angat akak tu macam ni-ceni akak tu. Berapa bintang aku dapat? Okay guys. So yang ni hari keempat. Oh yang ni dia lain sikit. Okay, kena darab. Tap, tuk, tap, tuk, tap. Okay, so 1, 2, 2. Lepas tu kena tekan darab. And then kena tulis harga dia pula eh. Okay, tekan tambah. Okay, aku dah faham dah. So kalau ada 2 barang, kena tekan 2. Lepas tu kena tekan darab. Lepas tu kena tulis harga dia. Okay, so yang ni ada 4. Kita kena tekan 4. Lepas tu darab. Lepas tu kena tulis harga dia. Okay, total. Abang ni bagi aku 20 dengan 5 ringgit dengan 25 sen. Jadinya 25 ringgit, 25 sen. Okay, faham? So, balance dia 1 ringgit 13 sen. Cun! Okay, so ni darab-darab pula eh, dia bagi kita eh. So, ni ada 4 barang, 4 darab. 3 ringgit 50 sen tambah
Yang ni ada 4 barang darab RM1.25 tambah. Ini ada 4 darab RM3.29 total. So total dia RM32. Akak ni bagi aku 2, 3, 4 RM40 20 pay. So baki akak ni RM8.04. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu 2, 3, 4. Mantap. Koyak resip bagi akak ni. Belah kak, jangan duduk kat sini kak, habis duit kak. Okay, seterusnya multiple items. Kita ada 3 darab. Okay, kena scan pula. Okay, sini ada 4 darab. Kena scan lagi. Sini ada 2, 2, 3, 4, 4 darab. Kena scan lagi. Okay, ni ada 2 darab. Last item, scan. Total RM47 kak, akak punya. Akak bagi saya 1, 2, 3, 4, 5 $50. 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80. 80 sen kak. Hey, baki akak RM3.01 kak. 1, 2, 3. Blah. Blah kak. Jangan duduk sini kak. Blah. Okay. Koyak bagi akak ni berapa bintang? 3 bintang. Aku memang boleh jadi cashier yang berkejaya. Sebab apa? Sebab daripada dulu aku memang suka weh nak jadi cashier tu, nak tekan-tekan tu. Aku memang suka. Berlima macam mana pula ni? Ada 4 barang darab. 4 darab RM3.48 tambah. Ini ada RM3.59 tambah. Ini ada 5 darab RM3. Okey. Akak ni bagi 25, 30, 35, $35, 50, 75, 80, 85, 90, 95, 96. Okey, total pay. Akak ni punya baki RM2. 1, 2. Done. Okey kak. Koyak resip ya. Makin lama makin mahir aku main. Okey, yang ni 2 darab. Scan. Okey, yang ni total 5 darab. RM1.29 tambah. Ini last item. Total RM20.67. Akak ni bagi 10 10 21. Okey, baki akak ni 33 sen. Jadinya 1, 2, 3. 1, 2, 3. Turn. Koyak resip bagi akak tu. Seterusnya pelanggan. Ya bang, 5 darab RM3.48 bang. Okey, lepas tu abang beli pisang ya. Pisang ya bang ya. Tu ini RM4.55. Okey, ini barang last ya bang. Saya scan ya bang ya. Okey, so total dia bang RM27.69 bang. Abang bagi saya RM40. Lepas tu duit shilling ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 70 sen ya bang ya. Lepas tu saya tekan pay ya bang ya. Baki abang RM13.01 bang ya. Terima kasih bang. Jangan datang lagi. Koyak. Tingginya rambut abang. Kita main sampai level 10 ya kawan eh. Okey akak, akak beli apa ni? Apple ya, 3 darab RM1.29 ya kak ya. Okey, lepas tu akak beli apa? Okey, akak beli sayur ni, makan ke sayur tu kak. Lepas tu ni last item saya total kak ya, RM11.36 akak bagi saya. Card pula weh, macam mana card ni? Okey, card payment press card. Okey, tekan card. Okey, lepas tu best lah weh game ni. Memang best. Siapa yang orang kata nak apa ni, step-step pertama menjadi cashier, boleh main game ni. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5 kak ya. Saya scan lah kak ya. Okey, ni harga RM3.24. Kita tambah lagi. Pisang akak beli berapa? 4 ya. Darab 0.81 ya kak ya. Okey, total RM26.43 lah kak ya. Okey, ada card pula ni. Mampu ya aku. Okey, tekan pula ni contactless card. Move card into scanning card of area. Kita kena ambil card. Kita boleh scan-scan card pula eh. Faham-faham? Okey, card ada dua. Satu debit card, satu credit card. Okey, abang. Okey, abang beli sayur ya satu. Roti abang beli berapa ni, bang? 4 ya. 4 darab dengan RM3.29. Abang beli tuna 3 ya. 3 darab. Okey, RM3.48 saya totalkan ni semuanya RM27.19. Abang guna credit card. Credit card kena cocok masuk eh. Okey bang ya. Okey bang ya. Card ada duit ya.
Alhamdulillah ya. Bagi saya sikit duit abang ya. Okay, terima kasih bang. Okey, seterusnya pelanggan seterusnya. Okey, ini RM1.29 sen. Kita tambah dengan akak beli apa lagi? Kukis ya kak ya. RM3.75 sen ya. Kita tambah lagi akak beli apa? Carrot RM2.26 sen. Lepas tu lagi salah harga kak ya. Sorry kak ya. Okey, RM2.26 sen tambah. Okey, akak beli apa? Susu RM4.99. Ni last item saya totalkan dekat ya. RM12.29 sen. Akak guna kredit card. Okey, kredit card. Okey, saya scankan kat sini. Okey kak, terima kasih ya. Yeah? Okey, lagi. Okey kak, terima kasih datang lagi ya. Okay, ini hari ke-7 ya. Okay, accuracy matter. This is the amount of energy you have in the level. Each mistake takes an energy points away. So, kalau kita buat salah, kita punya energy dekat atas tu akan hilang ya kawan. Okay, jangan risau. Kemalu tak buat salah punya. RM1.25 tambah. Okay, yang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6 darab RM4.55. Kita tambah lagi ya bang ya. Abang beli pisang. Okay, tambah lagi. Okay, ini 3 darab. Okay, ni last item saya totalkan abang eh. Okey, RM42.51 kredit card ya. Okey, kredit card. Okey. Oi. Okey, cun bang. Okey. Saya koyakkan resip abang. Jangan datang lagi bang ya. Bye bye. Seterusnya. Okey, awak beli apa ni? Sayur 3 darab saya scan ya. Okey, lepas tu apa benda dalam ni? Aku tak faham ni. Lagi macam mana macam ni. Tambah lagi ya. Okey, pisang abang ada 6 darab 0.81. Okey, total. Okey, akak abang ni bagi kita card. Okey, kena tekan card. Cucuk. Okey, kita cucuk. Okey bang, jangan datang lagi. Okey, terima kasih. Okey. Terima kasih. Seterusnya. Okey, akak beli cookies RM3.75 ya. Okey, kita tambah lagi dengan okey, carrot. Okey, apa ni? Konflik RM3.50 nak buat biskut raya ke kak? Ya. Ni last item RM1.99 sikit. Saya totalkan RM11.50. Akak bagi saya RM15 dan RM50 ya. Okey. Terima kasih kak. Okey, terima kasih. Baki 1, 2, 3, 4. Okey, RM4 lah. Kejap kak. Jangan lari. Saya nak bagi resip. Okey kak, terima kasih. Okey, seterusnya. Akak, carrot. Okey. Okey, ni RM4.15 kita tambah ya kak ya. Okey, ni last item saya totalkan semua RM7.66. Akak bagi saya $10 dengan 70 sen. Okey kak. Baki akak 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Okey kak, terima kasih. Okey, jap kak, jangan lari. Disip. Okey. Terima kasih kak ya. Alah, happy pula akak ni lempang kak. Level 8 ya. Okey. So, saya scan akak ya. Akak beli roti. Lepas tu, susu akak harga $4.99. Lepas tu, ini RM3.24. Akak beli apa lagi, kak? Okey, sausage RM4.55. Saya totalkan RM15.23 ya. Okey, akak bagi saya $15 dengan RM25. Okey, kak ya? Sekejap, kak ya? Baki akak RM2. Dah sedekah je lah, kak. RM2 tu pun nak ambil. Okey. Baik, kak. Terima kasih. Okey, seterusnya. Okey, akak beli 3 sayur, saya darab. Saya scan dekat ya. Okey, lepas tu ada 5. Saya darab dengan RM3.39. Okey, seterusnya RM3.24. Okey, ini RM2.30. Okey, akak beli apa lagi? Banyak pula barang kau kak ya. Last item, saya totalkan RM40 kak ya. So, akak bagi saya $10, $20, $30, $40. Okey, pay. Baki tak ada ya kak ya? Tak ada. Okey, belah. Dah. Saya nak bagi resip je. Okey. Okey kak. Lawa kak tadi tu ya. Okey, yang ni ada 4 kita darab. Saya scan kak ya. Okey, lepas tu RM1.25. Okey, yang ni saya scan. Okey, ini akak beli 6 darab dengan saya scan. Okey, ini RM1.99. Saya tambah lagi. Ini RM4.99. Saya totalkan jadi RM30.03. Akak guna kad ya. Kredit kad ya. Okey, kejap saya scan. Okey kak. Okey kak, sabar-sabar, jangan lari dulu. Bisik. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Sayur kak saya scan. Yang ni 1 2 3 4 5 6. 4 5 6. Okey, 6 darab. Saya scan. Okey, yang ni 1 2 3 4 5 6 7. 7 darab.
RM2.79 saya total. Okey, akak bagi saya RM2.46 RM60.50. Okey. Kejap akak ada baki RM17 ya. 15, 16, 17. Okey, 17 1 2 3 4 4 sen. Okey kak, sabar jangan lari, saya nak bagi resip, sabar jap. Okey. Pelanggan seterusnya. Okey, dua sayur kita darab dengan harga RM1.17. Okey, seterusnya ini RM1.29. Okey, yang ni saya scan, total semua RM7.13 ya. Saya akan guna kredit card ya. Okay, saya masukkan kad kejap kak ya. Okey, terima kasih kak. Okey, kejap kak nak resip. Okey, saya bagi resip. Okey, terima kasih. Okey, seterusnya roti ya, RM3.29 tambah tuna, saya akan scan tuna ni. Lepas tu banana kita darab 0.81. Okey, seterusnya RM2.30 total eh. Saya akan totalkan harga ni RM9.50 guna kad juga. Okey. Baiklah. Okey, kita dah scan dengan abang eh. Okey, terima kasih bang. Abang nak resip? Oh nak. Okey, saya bagi. Terima kasih. Seterusnya hai, kak akak lawa ya. Okey, akak beli sayur, saya scan sayur akak. Ini apa, tepung RM3.50. Tambah lagi dengan buah apple, saya scan eh. Okey, ini dua darab RM3.48. Okey, last item saya totalkan RM21.44. Akak kasih saya $30.45. Okey. Kejap akak ya, ada baki. Okey, RM9.56789.1. Akak nak resip? Nak. Okey, kejap ya. Okey. Terima kasih, kak. Okay, ini hari ke-10. Hari last aku akan main game ni. Okey. 456. 456. 6 darab. RM1.25 ni, bang, ya. Okey, lagi? Abang beli konflik. RM3.50. Okey, kita tambah lagi. Last item RM2.26. Saya totalkan semua RM13.26 ni, bang, ya. Okey, abang guna kad. Kejap, ya. Saya cocokkan. Okey bang, terima kasih. Bang nak resip? Okey nak. Okey. Cun bang, cun. Pelanggan seterusnya. Oh abang lagi ya. RM2.75. Kita tambah lagi. Okey, sayur RM3.59. Kita tambah lagi. Okey, 4, 5, 6, 7. 7 kita darab dengan kita scan ya bang ya. Okey, ini abang beli sosis 3 darab RM4.55. Kita tambah lagi. Okey, ini 3, 4, 5, 6. 6 darab. Last item saya scan. Total bang RM68.26. Okey, abang bagi saya $100. Bayar. Okey, baki abang RM31.74. Okey, done. Okey, superstore. Kita koyakkan dia punya receipt. Okey, seterusnya. Okey, abang. Oh ya, abang ni ada jambang pula eh. Okey, scan. Okey, scan. Scan. Total RM13.54. Abang ni bagi saya RM15.55. Okey, RM55. Baki abang ni RM2.01. Okey, abang. Kejap, abang. Saya nak bagi receipt. Okey. Okey, bye. Seterusnya. Akak lawa. Okey, 456. 6 kita darab dengan RM2.30. Okey, yang ni scan. Okey, yang ni pula RM1.29. Yang ni pula RM2.75. Kita totalkan jadi RM20.10. Akak ni bagi saya $20. Okey, RM25. Okey, akak punya baki RM15 ya. Kejap ya. Okey, RM10. Okey. Habis. Okay guys, so aku dah habis main game ni untuk 10 hari. Nak dijadikan cerita macam tu. So kalau korang nak part 2 untuk game ni, kita ada banyak lagi level. Korang boleh komen dekat bawah. Dan korang ada suggestion apa-apa game yang best, korang boleh komen juga dekat bawah, okay? Semoga korang sentiasa berada di dalam lindungan dan rahmat Allah SWT. Semoga kita berjumpa di dalam konten-konten seram, norot ataupun konten-konten yang akan datang. So, bye-bye.